Halo guys, kesa kabar ra? Lagi aja. Dari pasi ya tas mau selat sih, na. Australia jalan mana? Kali aja apa? Aami suka kau niko strawberry farm jani. Sosi rasa rasa? Wei, kira ya? Halo, aja aami Sagar Mausum, na? Kau kau mana bandar udah nih? Kau bandar apa? Hey. Ya di taki di lain rasa masuk ti. Sabar ya lagi. Kyu para. Ini sebenarnya aja. Ini cerita lah dari sam strawberry farm. Koko niko, ini. Ini biasa sebenarnya. Oleh jadi, kami sesmati bandar. Sesmati dekere. Bypass bandar kita mati. Jungle mati sekian. You jauh batu ini dah ini dekere bisa kyu. Kita pula kami kau jadi sih. Kami you batu entium. Kau jadi kami tempat jantai. Ini sebenarnya utar tuh kau batu kau lebih sih. Kami tuh kau Kuha bora, kami jantung mau ilai jadi, kalau you baru ini dari baca ada ini cah, ini, sahur banyak apa lagi sih lah. Lada, apa sih kami right sih, kami aron five, bisri sih, ini, bukan sih apa? No modification, ini, semua stok ya sih. You apa tanya sih, GoPro mount, sahur banyak nomor semua ukisnya sih, ini orang kau lalui ya. Yo, ya tu tiba kini beri kali ni. Tapi dah macam mana tu ber? Zai, let's go. Abah, mati korang beri. Jadi kerja di pasti mati korang. Australia jangan mudah beri jangan banyak lot. Kita so. Nee, no. Jodoh kita korang boleh ke? Ye. List bono ni Australia jangan mudah beri korang, no. Dekoni ani law, ani dekoi beri. Jadi kita law ni, betul ni. List tu korang boleh ke? Ani kita test pas ke? Bahami itu ani, okay? Lo sahaja ru Australia jangan mandang. Kadai mai list buat nafio. You thong pun kadai junjun thong pun itu thong thong ko blog aku nuborai kah? Bude na? Bude. Australia na boleh istiqi ani tu. One, ani istiqi nanti nih. Dua kali. Dua kali. Tapi nama dah nih sini lagi. Ini. Isteri orang mana isteri orang? Ma, malah itu modal leh bung lah deh. Nama. Macam ni isteri orang macam lelah lelak semua malah. Nolil na. Lo sakit baru, ni lo pada tu boy lo itu sah. Kita orang tu romita, ni mana sih? Kan, kita sekarang. Bos tu lahir apa ya dah? Kita pernah fantasi tu ya. Salah. Cilu ya, cilu. Oh, ini kita so itu baik ya, so. Aduh, mana ni boleh datang malay? Kau jadi Australia jani, batu pisu deh ya, muzia ni, ayo. Pura di pisu deh jadi, oh, abis esmen jadi mana Australia tak terlalu. Mana bagar sampai ke hati macam ni? So asal ni ada tu, ah? Oh? Blogger, something. Lepas, lepas, baik lepas, baik lepas. Kau sabda nanti, ada jah, atar visi kau baca nolai, na. Kau cuci dulu sampai. Mana bosu mana? Aiyah, lah. Dum. Ramai lu buat ya, jadi mana tu? Kau macam mana tu? Lepas. Baru pisah. Tapi baru apa ni ni lah ya. Aini Australia jadi baru ayo. Australia jadi baru ayo pisah deh so. Alah, ambil traffic mau pergi sekejap sama traffic jam lah. Kira nak fikir? Lepas jam pasir. Lepas. Australia jadi pada pisu desa guys, jadi. Lepas ini pun jam baik, besok ni apa cun ni apa?
Kasih lembek ali ya, mana cicu lo? Kalau mau putar tanda apa? Kostet dong, kali baru ini bayar. Boleh, lu, boleh solos. Eh, lo ya tu. Saya bayar ini, ni kan mau putar kerana kiri tanda, cuci apa? Ibu untuk apa? Kiri. Ini apa? Baik ibu untuk apa? Oh, cara. Soalnya, beri cuci. Kau tu itu. Mau juta, juta uti macam ni, ramat roge. Awak alih cai awak. Australia dah ada gadi. Ah, mau, eh, lusa yang dah. Foto tu siapa ni? Orang lain tu sendiri. Bawa. Australia dah ada gadi, so operating kau ni tak boleh. Kau kai jero. Dahin, dahin. Ini tu kalau kalau tu mah gusar esok. Oh. Kalau kalau mah gusar. Dor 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 kita lagi sah. Short. Dor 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 dor. Rukana mulai. Kira offer ya. Offer ya, hello. Oh, hello. Dance kerana ya.
Ya, ya, ya. Ini adalah lobster.